Ini pula stadium dah banjir dekat Selangor. Slow sikit, slow, slow sikit. sikit, slow sikit. Ha, dah banjir dekat Selangor. Lepas tu dua pasukan PJ City dan Selangor berkongsi dengan dengan PJ Stadium MPPJ. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua rakyat Malaysia. Hari ni adalah hari yang pertama dalam tahun baru Abang buat YouTube kali ni Bersama dengan pemain yang tidak asing lagi Legend bagi pasukan Selangor Nanti kita simbang bersama beliau Dan sebelum tu kepada semua peminat-peminat The Azman Adnan Bolehlah subscribe channel The Azman Adnan dan untuk mendapatkan barang-barang uh, Azman Adnan boleh layari www.monyok.com Right? Okey, inilah dia pemain yang abang katakan tadi. Pemain uh, nama glamour dia Giant eh, Giant. Ah uh, sebab selangor Giant, ah uh, Giant sempena nama dia. Kenalkan K Gunalan. Apa khabar Gunal? Baik Azman, terima kasih. Alright, sebelum tu hari ini aa, kita dapat perkabaran yang membuka citakan kita aa, di atas pemergiannya coach Amit Ramli aa, bekas pemain negara dan juga aa, bekas pemain Kelantan eh legend kita yang telah kembali ke rahmatullah semoga rohnya dicucuri rahmat dan <coughs> berada di samping orang-orang yang soleh dan dalam masa yang sama juga kita dapat tahu aa, perkabaran yang sama juga di mana Datuk Ang Kupen telah meninggal dunia pada tempoh hari. jadi kita sama-sama lah -sama berdoa untuk dia ya. Okey, guna. Jayen lah, saya dah biasa panggil you Jayen eh. Kan, panggil guna ni kekok lah. Kita daripada dulu lah sampai sekarang biasa panggil you Jayen. So you perkenalkan you punya nama Posisi you and uh, pasukan mana yang you wakili uh, the best moment you semua boleh uh, ceritakan dulu okey uh, selamat uh, tengah hari atau selamat petang uh, nama saya K Gunalan uh, bermain di posisi uh, back tengah saya berasal daripada Kajang, Selangor. Saya telah mewakili dalam Piala Razak pada tahun 1983 dengan pasukan Belayar Persekutuan pada zaman itu. Sekarang dipanggil Kuala Lumpur City FC. Dan juga saya berhijrah ke pasukan Selangor pada tahun 1987. Bermain untuk pasukan Selangor sehingga tahun 98 saya bersaralah. Okey. Sampai 1998. Ha, Kegunaan bersara. Kalau nak tahu, dia lah Barisan pertahanan kental Pasukan Selangor Satu ketika dulu Satu tim Satu tim dengan abang Jadi Giant tu Selangor Red Giant tu Sebenarnya dia dah jadi Giant dulu untuk kita orang Lepas tu baru keluar Selangor Red Giant Inilah Giant sebenar Kalau korang nak tahu <laughs> saya dapat uh, jumpa Azman Adnan pada tahun 91 lah. 90 dan 91 semasa dia mewakili sekolah pun saya dah kenal dia. Lepas tu kami telah mempunyai telah bermain bersama di Kuala Lumpur pada tahun 92. Uh, di bawah jurulatih Mendiang Chow Koi Lam. Uh, jadi saya rasa saya dah kenal lamalah. Kami dah lama beraksi dalam pasukan kebangsaan dan pasukan yang sama di Selangor. Masa zaman tu, masa saya rasa masa tu Azman uh, is one of the best penyerang, penyerang yang terbaik, penyerang yang muda, uh, telah dikatakan sebagai one million dollar man. Uh, tapi saya rasa dia telah bermain dengan baik dengan pasukan Selangor, telah membawa keberjayaan selepas ber, uh, ber, beraksi dengan pasukan Kelompok. Satu pengejaran yang baik untuk Azman untuk kembali ke pasukan, uh, datang ke pasukan Merah Kuning dengan penyokong-penyokong yang setia lah. selepas Zainal dan Dola, saya ber dapat beraksi dengar, okay? Azman merupakan satu striker yang baik, berbisa dengan satu perkataan saja mantan itu perkataan di mana saya bagi dia mantan pasal uh, Azman adalah berbisa di kawasan 18 ilah, di mana dia punya turning dan shooting menggelecek pihak pertahanan, mesti mengelirukan dan memang satu satu skill yang baik yang diperoleh oleh Azman Adnan. masa tu pandangan tim happy lah pasal kita dapat satu penyerang yang berbisa daripada Kuala Lumpur masa tu tahun 93 Azman telah beraksi dengan kita masa tu kita dalam division 2 kita jadi juara kita telah saya ingat lagi jadi Azman telah uh, jaga name tag dia lah sebagai one million man dan juga juga dan juga penyokong-penyokong happy -penyokong lah satu penyerang tempatan yang digelar one million dollar man Okay, untuk K Gunalan ni, eh, Jayan lah K Gunalan lah. Ha, kan. formal sangat lah Jayan. Okay, untuk Jayan ni, aa, bagi saya, pertahanan macam dia buat masa ni belum ada lagi lah. Eh, sebab dia tenang. Kan, lepas tu dengan apa tinggi dia, size dia, semua komplit lah. Memang komplit. Eh. Untuk Jayan ni, dia memang dia tenang. Seorang... Aa, pemain yang boleh membaca gerakan penyerang dalam masa sama dia ada karisma lah untuk sebagai ketua pasukan. Ha, sebab dia yang paling besar dalam pasukan tu saya rasa dia yang paling besar dalam dalam Selangor ni. Dia level-level pemain import lah. Ini yang kita nak cari. Pengalaman lah, sebagai pemain back tengah, walaupun saya bermain back tengah, kita tahu bila Uh, pemain pertahanan kita macam uh, daripada dari perkiri ke kanan sesiapa yang bermain masa zaman itu kan kalau mereka uh, buat antaran lintang pada Azman kami dah tahu daripada 18 ela tu kami contohnya dalam 50 peluang 4 peluang mesti go. tunggu kita confident lah kita okay, bukan kita nak cakap besar kita bukan nak cakap besar ni ni berlaku di stadium mereka dan stadium Shalam dan juga berlaku di tahun 97 di PLFA Azman menjarikan satu gol yang kita mencapai kejayaan PLFA Okey. Eh, Jain. dalam masa sama, ingat lagi tak? Memori yang kita boleh ingat sampai sekarang lah di Vietnam. Eh, masa tu kita champion. Champion macam piala independence lah. Independence, independence, kan? selepas dia whistle penamat tiup, kan? Eh? kita dah tak tahu nak lari mana lah. <laughs> tolong cerita sikit pengalaman tu sampai sekarang saya ingat. Oh. Itu satu pengalaman yang saya rasa tak dilupakan kerana kita bermain di Ho Chi Minh City. Ya. Yeah. Piala Independence, kita masuk pelawanan air, kita lawan dengan Danang Port, di mana kita telah menjaya kejayaan 1-0 melalui jaringan P. Ravindran, okay. di mana penyokong-penyokong tak boleh terima kenyataan mereka kalah. Betul. Dengan itu, mereka mengejar kita masuk Curubo Stadium <laughs> dan kita nampak polis-polis uh, pun dengan cota tak dapat membawa menjaga keselamatan kita yeah. kami kena lari ke terowong dan uh, bangku uh, ke, ke kawasan simpanan supaya dalam dapat tunnel, ke dalam silam. tunnel dalam tunnel sehingga kami balik ke hotel balik itu kami tak boleh lupalah saya rasa itu hmm. lagi teruk pada dekat Indonesia kan Sebab apa polis dia pakai cota je <laughs> Dalam dengan polis-polis sekali kena sapu kan Sampai berdarah-darah kan Saya rasa itu masa tu pengurus pasukan Datuk Yabni Kiong pun dah gelabah Kesian dia Dengan Gani Ali semua kita lari masuk Dengan Jay Clanton semua Dola Salih adalah kita punya ha, kapten masa tu saya ingat lagi Masih Dola, Dola lagi. pun lari <laughs> juga kau oh, kena kejar <laughs> Jadi kita rasa happy lah kita dapat uh, uh FA membagi kita uh, menjaga keselamatan kita sehingga yeah. kita balik ke hotel tu. Jadi betul. kita terima kasih kepada Vietnam. Hey, okay. Eh, tapi ambil masa tau. Oh. Ambil masa. Hey, kita eh, dah berapa jam? Dua jam, tiga jam. tiga eh. jam. Kita tiga jam dia. dalam tangan. Eh. Kali ni turun kan, habis je. Masa, tak silap saya lah. tiup aja. Hmm. Diorang dah lompat kan. Yeah, yeah, kita hadiah pun tak ambil tau. Kan? Kita ambil, dah ambil. tak fikir hadiah. Kita duduk dalam terowong. Kita dah balik ke hotel je. Lepas tu dalam masa sama kita keluar pun bukan ikut pintu depan tau. Yes, dia yes. ada tunnel. Ada, belakang-belakang ha, kita ada belakang tunnel, ada, tenor, ada bas tenor, tunggu kita. Ada bas tunggu. Woi, macam nak pergi perang tu. Memang itu satu ha, satu <laughs> satu peristiwa yang saya tidak dapat lupakan. Ha, lah. Pasal itu betul. itu memori ya. Ha. Nasib baik kita menjamin keselamatan semua pemain-pemain -pem yang beraksi untuk pasukan negara pada masa itu. Betul. Dan juga pegawai, pegawai ha. ya. Pegawai ya, okay. pegawai. Okey, dalam masa sama kebetulanlah kita tengah sembang-sembang ni Jaya eh. Jayun, eh? Hmm. Apa perasaan ah eh awak dapat bermain dengan legend-legend negara kan seperti mendiang Aramugam dan juga alairaham Muktadari. Apa perasaan awak masa itu? Okay. Bukan senang doh. Bagi saya saya telah mewakili pasukan uh, Selangor pada tahun 87. Okay. Saya mendapat peluang beraksi dengan dua legenda iaitu mendiang Ar Aramugam dan uh, dan juga Arwah Mokhtarari, satu pemain yang betul-betul penyerang yang kita tak dapat lah, dapat kita ganti sampai hari ini. Ya, Bagi saya rasa gembira, kadang-kadang takut juga lah, ya. kerana Arwah dengan cara cara keras dia, oh, cara ya. dia punya pendirian dia punya demand tu. Uh -huh. Tapi Mokhtar seorang yang saya rasa seorang yang disiplin lah, ya. walaupun dalam padang ya. saya telah nampak jaringan-jaringan yang menakjubkan lah daripada satu penyerang yang berbisa sampai sampai kita tak boleh ganti pada hari ini lah bagi saya. So, you dapat bermain eh, dengan legend-legend negara kan. Kira satu kebanggaan. Lah. Masa tu you muda lagi kan? Saya muda lagi. Apa saya. perasaan you masa tu? Yelah, ini you dah tengok kan. Legend, Arah Ayah Ahmad lepas tu Mendiang Arah Mugam, awak muda kan? Apa perasaan masa tu? Masa tu, masa saya first kali mewakili masa tu adalah Piala, Piala Sumbangsi. Okay. Kita main dengan Kuala Lumpur, masa tu wilayah persetuan. Uh, eh, Kuala Lumpur masa tu Kuala Lumpur dipanggil Kuala Lumpur 87 Bila uh, saya Saya rasa Memang takut lah Kerana itu game pertama saya Dengan dua legenda ni Dengan Arumugam di belakang Sebagai penjaga gol Dan Dari di depan Dan juga saya dapat uh, Masa itu Azhar Sarif lah Azaz Harif menjaringkan gol Bagi saya takut Dan Selepas Lepas perlawanan tu Saya rasa saya dah macam boleh bermain dengan dia orang lah. Pasal dah biasa main satu game tu, lepas tu dah lama-lama dah macam biasa. Tapi perasaan, kita ada satu perasaan yang hormat lah kepada dua-dua legenda masa berlatihan atau di masa ataupun masa-masa perlawanan. Pengalaman macam ni lah yang sukar dibeli ya. Eh. Seorang pemain bola sepak dapat bermain dengan legend-legend negara bukan senang. Ha, bukan senang. Ada duit pun belum tentu dapat bermain dengan orang. Eh, jadi Kek Gunala ni kira bertuah lah. You kira bertuah dapat bermain kan. Saya terima kasih kepada Tuan kerana dapat bermain dengan dua legenda yang betul-betul yang menaikkan, uh, menaikkan, menaikkan nama negeri Selangor lah. Yalah. Until now lah. Until today, until yeah. Okay. today. Uh, now kita cerita pasal yalah, sekarang punya bola kan. Mm. Sekarang punya bola, kita nampak pemain-pemain kita ni uh, sukar untuk menandingi pemain-pemain lama. Ini kena akui. Eh, Jaya ni kena akui. Daripada segi teknik, kualiti. Susah kita nak cari macam pengganti Azizul, Dola Saleh, even you Jaya dekat bahagian tengah. Kan, sukar. Kita ada players, kan, sekejap naik, sekejap turun. Lepas tu hilang terus. Ha. apa yang menyebabkan ini berlaku? Bagi pendapat saya, senang je Azman. Kerana saya rasa pemain-pemain daripada zaman 70-an, 80-an, 90-an seperti Azizul, Dola Saleh, Zainal Abidin Hassan ataupun boleh dikatakan seperti Lee Kin Ong, satu pemain yang saya telah bermain ataupun dengan Wee Morgan, Tiong Kim. baru uh, zaman dulu, seorang pemain akan bermain untuk pasukan negeri ataupun pasukan bakal selama satu jangka masa yang panjang. Selama 8 tahun, 10 tahun kerana mereka satu, mengapa mereka kerana disiplin, kesungguhan mereka, keinginan mereka okay. untuk bermain untuk negeri adalah banyak. Lah, pasal masa tu zaman tu daripada kewangan tak banyak. Kita tak berapa banyak. Lepas tu masa itu juga kami bekerja dan bermain. Semi pro. Zaman semi pro. Semi pro tahun 89 di mana kebanyakan pemain-pemain negeri bermain dan sambil bekerja. Jadi kami tak mengharapkan banyak kami tak mengharapkan banyak daripada segi kewangan. Saja berkaitan senang demi lencana ya. demi lencana di ada lah proud, lah proud to represent the, untuk uh, menjarung menyarung negeri dan negara lah bagi ha. saya okay. itu yang Jayan cakap tadi okey abang nak explain sikit lah eh hmm. ha, maksudnya kerja kerja dan bermain bola okey habis saja pagi pergi kerja petang keluar awal daripada pejabat terus ke padang ha, itu yang dia maksudkan dulu bekerja dan bermain bola sekarang profesional profesional patutnya sekarang lagi more more proper lah jaya kan. Mana sebab apa memang kerja dia main bola aje. Dulu pagi dah masuk pejabat, petang keluar awal dan terus ke padang. Kan ha, berbeza itu yang disebutkan tadi semi pro kan. Ha, itulah kelebihan kekuatan mental pemain-pemain dulu ah. Ha, dan pemain-pemain sekarang abang harapkan mereka lebih lebih bersemangat lah, lebih ada desire untuk berjaya kan untuk berjaya sebab apa sebab awak dah fully professional kan dengan ada apa gaji yang, lumayan. Gaji yang lumayan. lumayan alhamdulillah itu alhamdulillah itu rezeki rezeki kan itu rezeki tak ada masalah itu tak boleh di, nak nak, di, nak dipertikaikan rezeki bersyukur ke Allah taala dalam masa sama kemudahan eh kemudahan padang training cantik dressing room cantik dulu kita tapi bila air dia tak silap betul lah ha? betul aja ha? nak saya ingat ha. lagi saya zaman kita bermain ataupun kita training dekat uh, peakness tandas kita berpapan je. Ya, betul. Kita mandi dengan air pipe saja. Ya, ya, ya. Tak harapkan apa-apa tapi tapi kita enjoy lah. kita ya. pasal kita ada satu pasukan yang kuat. Betul. Kita ada penyokong yang betul-betul menyokong kita lah Azman bagi ya, saya selamat. Ya, betul. Dalam masa sama kita masa tu memang macam keluarga eh. Keluarga, ya. keluarga, macam keluarga. keluarga, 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 keluarga. Ha? Mandi keluarga. sekali pun tak ada masalah oh, kan. Oh, problem. Kan. Ah ha, mandi sekali tu janganlah fikir bukan-bukan <laughs> belah -bukan <pula>, kan. <laughs> kita cerita ni bukan apa pengalaman eh yang sekarang sekarang lah sekarang dah era baru kita kena akui era baru ni lain mencabar jadi pemain-pemain kena lebih lagi untuk mencipta nama ha, kena berjuang habis-habisan ha, untuk apa performance tu biar every year maintain ha, memang semua orang tak perfect tetapi at least tiap-tiap tahun tu nama tu ada lah tak top 3 top 5 tu ada lah ha, barulah kita panggil konsisten. Kalau tahun ni meletup, tahun depan hilang. Lepas tu naik balik, hilang. Jadi tak konsisten lah. Maksud saya, pemain sekarang lebih beruntung. Ha, teruskan berjuang. Ha, teruskan berjuang, teruskan mengejar cita-cita. Dalam masa sama, membawa pasukan Harimau Melaya ke mercu kejayaan yang lebih tinggi lagi pada tahun-tahun lepas. Betul so, lah. Saya setuju dengan Azman kerana kebelakangan ni satu pasukan yang paling dengan infrastruktur yang baik dari tahun 2014 sampai sehingga adalah Johor Darul Takzim. Di mana kebanyakan ketinggal, banyak pasukan ketinggalan dari segi infrastruktur, kemudahan latihan padang, stadium pun dah tak ada. Jadi saya rasa semua pasukan kena membuat satu perubahan yang besar kerana mereka telah masuk ke privatizer dalam dengan perkataan FC saya rasa lah bagi saya. Tak betul Jen. Sebab apa Jen eh? Kita benda yang betul kita kena cakap betul. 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 Dengan padang training eh JDT betul. dia ada padang betul. training. Dia ada apa yang stadium padang baru. stadium baru apa padang training tertutup aa, eh, indoor, kan? Ah indoor indoor padang. Eh. Kalau hujan aa, dia aa, boleh training. Saya orang boleh training. Mana domnya facilities tu complete lah. Number no. 1. Number Jadi, no. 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 jadi no. No. bila ada facilities complete kan mana pasukan-pasukan lain Aa, kena akui yang JDT ini memang sebuah pasukan yang mempunyai equipment yang apa bukan equipment apa facilities yang terbaik dan juga digeruni lah sekarang digeruni sekarang kita kena akui eh bukan cakap pasal jaya nak budi ke saya nak budi tak ada. ada kita cerita pada fakta eh pada fakta memang JDT kena akui lah memang dia ada stadium baru dia ada kita kena akui eh jangan ingat kita berdua pula nak eh tak ada kita pun tak ada apa pun kita ni peminat eh, sekarang peminat dan bekas pemain bola sepak. Ah, ha, kita tak ada apa pun. Ha, cuma cerita-cerita realiti yeah. dalam bola sepak Malaysia. Betul, Ini betul. yang berlaku. Yeah. Okey, dalam masa yang sama ni eh Jayan eh, dulu kita pun ada pemain import kan. Eh. Ada pemain import bukan tak ada, ada. Tapi pemain import dulu kan eh, yang datang Piapong hmm. daripada Thailand, eh? Zora ha? Zoran Nikolik, Yugoslavia. Yugoslavia. Ah, sebil sebil sebilah grabo. Then, Anto grabo. Ah, apa? Jan Jonas tak keda. Ayat tu Paolo Kwecek apa ya? Ah, um, Powell, Powell. Powell Kwecek. Ah, Powell kecek. Oh, Carol Stromsik, Carol Stromsik. Kan? Ah, Carol Stromsik. Ah, itu boleh sebut. Sebab dia pernah kena dribble dengan abang kan. <laughs> ah, terus skor gol. Ah, masa tu abang di KL abang ingat lagi. Dia kejar abang tu lepas skor gol tu. Dia kejar tau. Dia maki tau. Dia cakap bahasa Inggeris lah. Maki kan. Abang tak boleh lah sebut sini. Tapi dia maki. Pada boleh skor, abang tunggu dia lagi. Tahun 92. Ha, betul saya waktu masa tu kan? wakil saya, saya wakil Kuala Lumpur. Ha, dia kejar kan ha, dia. The kejar. The... Dia, dia, cakap bahasa Inggeris lah. Dia mencarut kan. Bahasa-bahasa bahasa ha. Czechoslovakia. Ha, penjaga gol malas kecek yang abang ingat yang Jaya sebut ni. Pasal apa? Abang dribble dia. Abang boleh tunggu dia lagi. Dia datang dia nak diving je. Baru abang tolak kan. Memang dia kejar lepas tu kan. Ingat pemain sendiri kejar. Rupa dia yang kejar. <laughs> kan? <laughs> ah, itu. Jadi, jadi, jadi apa nah, beza dia kan? Dulu kita sebut import kita memang kualiti lah. Jika dibandingkan sekarang punya import ke kualiti sama ke atau apa? Apa pandangan awak lah? Pandangan saya sebagai pemain back tengah berganding bahu dengan Raymond. Kami telah menjaga banyak-banyak foreign players. Tapi semua kualiti lah. Macam saya rasa macam Jan Janastak Kedah. Fandi. John Hunter. Jonathan pun walaupun di Sarawak yeah, yeah. Fandi Ahmad memang yeah. um, Malik awak tapi cakap pasal tak tak boleh ni nafi kan ha? 87 saya pernah jaga K Kanon tapi oh, satu, satu yeah. pemain yang diguruni lah betul betul lepas tu kita ada pemain-pemain seperti Adigun Ulebumi oh itu Peter, besar ha, tu dia Peter, Peter Nikitin kalau kita nak namakan ha, Erwin Boban yeah. jadi ah ha, ha, Sundra Murti. Yeah. Jadi kita ada banyak pemain-pemain di mana pemain import ini kalau dibandingkan pada tahun saya tengok dari tahun kita masuk liga M 94 sehingga hingga ni saya tengok tak berapa saya tengok dalam kebelakangan 5 tahun ni man pemain import tak ada tak ada quality lah yang datang pula 35 37 tahun yeah. di Paula lah. Bukan kita nak, kita nak cakap kalau kita nak ambil satu pemain naturalasi hmm. Pemain itu kena, memang betul, lagi baik daripada pemain tempatan tiga kali Ya saya dia. setuju, saya setuju Masa kita ambil pemain macam Di Paula ni, bukan saya nak, saya nak Nak jatuhkan nama dia Ya ni pandangan dia Pandangan juga, saya pandangan juga. Lebih baik bagi pemain tempatan kita beraksi dalam pasukan kebangsaan daripada dia ambil Di Paula bagi saya Yalah. Dengan cara dia bermain, cara dia, komitmen dia, Yalah. saya rasa tak patutlah, kita fikir sama-sama lah jadi siapa yang jadi julatip baru untuk pasukan kebangsaan fikirlah baik-baik untuk negara, demi negara lah ok, itu pandangan daripada seorang bekas pemain eh, legend Selangor, eh, ni pandangan dia eh. jangan nak marah, ni pandangan dia cerita bila orang bagi pandangan ni, dia cerita yang benar telus daripada hati dia what I, what I saw from my eyes I, wow. I still hear from what I saw <laughs> Baik, right, seterusnya kita tanyalah ni memang banyak ah, isu ni dibahaskan eh di kedai-kedai mamak kan. Banyak sangat kos-kos ni dekat kedai mamak ni kan. Kos-kos bola ni terlalu ramai. Kan? Saya nak tanya pasal pemain naturalisasi ni. Perlu diteruskan atau ada cara untuk memilih menjadi warga negara bagi saya pun dengan sepenuh hati lah sebagai satu bekas pemain kebangsaan dan juga bekas pemain negeri, saya rasa tak patut pasal kerana kalau ada lima pemain import itu mengakarkan peluang untuk pemain-pemain tempatan ya, kita bermain. Betul. Dengan neutralisasi lagi, saya rasa uh, saya rasa ada banyak bakat tempatan yang boleh menjarung jesi negeri dan negara. Bagi saya lah, kalau kita tengok. Kalau kalau tengok fakta betul-betul tahun 2019 bila kita bermain di Ui di Bukit Jalil, semua pemain yang beraksi adalah pemain tempatan. Ya. Dan walaupun kita kalah 2-1, kita kalah dengan maruah. Dengan maruah. Jadi saya rasa mengapa kita nak ambil pemain naturalisasi kita tak bagi peluang pada pemain-pemain lokal baru-baru ni Azmi Muslim pun dah cakap dalam uh, daripada pasukan Pulau Pinang dia cakap hadkan kurangkan pemain import bagi peluang pada pemain tempatan jadi saya rasa Persatuan Bola Sepak Malaysia dan juga MFL kena membuat sesuatu untuk pasukan yang tidak beraksi untuk AFC ya, ya. ya. kalau pasukan beraksi untuk AFC kalau dia nak pakai lima import macam JDT kedah dia dia teruskan. Yang pasukan lain kita kena fikir betul-betul untuk memberi peluang pada pemain tempatan Azman. Aku bagi saya. Bagi saya bang saya pernah Azman pun tahun saya pernah dapat peluang bekerja dengan pasukan Selangor sebagai penolong jelatih dengan kawan karib saya Zahra Labdin Nasan pada tahun 2016 dan 2015 adalah tahun terakhir pasukan Malaysia pasukan Selangor memenangi Piala Malaysia di bawah di bawah jurulatih Mehmet Dorkovic kawan baik okay. kita juga dan Zainal telah membuat kerja yang baik sebab itu uh, saya kesian pada dia kerana direhatkan walaupun dia dapat nombor nombor 2 dalam uh, liga okey lepas tu saya telah mengambil alih pasukan itu dengan dalam 3 bulan kita masuk final Piala Malaysia masa tu kita lawan dengan Kedah jurulatih itu pada tahun kita kalah dalam tendangan penalti setakat ni lepas tu Setakat ni dia masuk piala PLFVP tahun 2018, FV dia orang masuk. Setakat ini Selangor tak tak ada ada apa-apa piala pun tak menang daripada tahun 2017 sehingga hari ini Oh, betul lah Jayan. Betul, betul. Ha? Saya, ha? Rasa, betul malu. Tak saya tak rasa malu saya. Saya rasa malu. Tak ada champion lagi ke? Kan? Saya rasa malu kerana Selangor adalah satu pasukan yang diselalu dikatakan juara 33 kali. Ya. Juara 33 kali. Tapi kalau ikut betul-betul Dekat fakta siapa juara sekarang? JDT. Ya. 8 tahun. Betul. Jadi bagi saya Azman pun pakai JC Selangor, saya pun pakai JC Selangor. Pemain Selangor kena ada maruah. Maruah negeri untuk memperjuangkan untuk mengambil balik martabat kita negeri kita ke atas. Ya. Untuk memperoleh kejayaan. Bukan saja setiap, <coughs> setiap tahun cakap DNA Jerman, DNA Jerman. Ha, apa mana, mana, Mana kampung Jerman aku tak tahu. <laughs> aku tahu taman mungkin dekat banting ke dekat taman seri ceding ke Tuan. Aku tak tahu, aku rasa baru lah. <coughs> Kalau kita pergi mana-mana pun Eh Gunalan, apalah kau ni bekas pemain Selengor Selengor DNA Ancok. Eh? Macam kami yang jadi julatir pula yeah, Kami disalahkan DNA tak tahan tu kan DNA tu macam DNA Jerman je Macam kampung Jerman je <coughs> Betul, betul okay. tak? Betul tak? Betul tak? Betul tak? okey, okey, okay, okay Let, let boleh. Alright sekarang saya nak tanya kan, selepas you bawa masuk final hmm. kan, untuk pasukan Selangor, kenapa tiba-tiba you -tiba dah tak ada dalam squad? Okay. At least sekurang-kurangnya you ada lah dalam ahli jawatan kuasa ke pembangunan ke ni, you langsung tak ada. Kenapa orang ketepikan macam tu ke je? Bagi saya Man, macam bagi saya seorang seorang bekas pemain negeri dan uh, dan kebangsaan. Kedua-dua kita mempunyai lesen A. Okay. Jadi saya, macam tahun 2017, saya telah diturunkan bekerja dengan Pimanium. Alright. Saya ikut sajalah, pasal diberi uh, pendorong julatih lah. Mungkin saya tak bersedia lah. Okay, okay. Lepas tu, 2018, tak renew kontrak pula. orang tak renew kontrak, saya bekerja dengan Zainal di Penang. Uh -huh. Saya balik ke Selangor 2019, sebagai pasukan Piala Presiden. Kami telah bermain bagus, masa Sukai. Dan saya telah mengambil keputusan untuk... Kerana saya nampak, daripada segi segi pentadbir, pentadbir, pentadbiran tu, tak berapa profesional lah. Kadang-kadang mereka telah bergaum dengan pasukan PKNS Mereka telah memberi peluang pada jurat-jurat PKNS Kita kena gentleman Jadi kami pun keluar daripada sana Jadi saya, saya tengok Selangor ni Kalau di bawah pemimpinan yang yang ada ni Kalau mereka tak berjaya pada tahun 2022 Saya rasa mereka kena buat perubahan yang besar lah. Bagi saya lah pasal dah 5 tahun dah Dah 5 tahun daripada tahun 2018 Sampai 2022, dengan perkataan DNA Jerman, DNA Jerman, satu piala pun tak ada Tengok JDT yang menang, piala man, sorry man, aku nak ya, ya, cakap macam ya, tu ya, man, aku ya, bukan alawat, ya, ya. malu man Aku orang kajang man, malu man Betul, betul, ha. ha. Apa yang cakap ni, cakap benda betul Betul bukan lah dia, Bukan dia nak ha. cerita bukan-bukan ha. Kita ha. cerita dalam saya punya konten ni semua fakta ha. Fakta ha. Kalau nak marah pun boleh tengok pada fakta penyeka DNA DNA nanti saya pun nak kena tengok dalam Google dekat Selangor ada ke kampung Jerman ada tak ada man <laughs> tapi, <laughs> tapi saya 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 punya soalan soalan bukan ha. saya nak, saya nak sokong siapa ya, ya, ya. bila B Satenatan bawa tim, dia bawa bawa tim tu nombor 5 alright tapi dia orang telah cakap dia tak uh, buat KPI right. KPI lagi bagus daripada Coach Jerman Coach ni mm. yang telah digagal mm. telah dijadikan pembantu-pembantu jurulatih macam mana oh. man macam kita dibuang Yalah. Jadi saya rasa bukan kita minta kerja dengan FAS Man. Betul, betul. So, betul, man. Betul, betul Kita tak mahu kerja dengan FAS Man. Bukan kita betul. kita ada kita rezeki kita sendiri. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Jadi kita pun bukan marah. Kita sedih je. Yeah. Itu saja. Perkataan saya sedih lah. Mungkin lah pada saya punya lah apa yang you cerita ni. Ini kita mungkin dalaman lah. Dalam. You tahu. lagi tahulah. Saya tahulah. Saya yeah, tahulah. Stop. tak nak cerita. Ya, yeah, bagus. Okay. Okey, saya berkongsi dengan Azman masa kita main dulu. Uh, saya kita banyak bermain liga tempatan. Dani League, kita bermain yeah. Dani League. Selengok KL pun ada, Selangor pun ada. Kita bermain bekerja bermain dengan piala uh, piala antara gabungan antara bank-bank. Yeah. Lepas tu kami bermain untuk negeri Selangor, yeah. ataupun negeri negeri Kuala Lumpur. Kita main untuk pasukan kebangsaan. Kita bermain at least 60 ke 70 perlawanan. Tapi sekarang kalau you nampak satu tim akan main 22 perlawanan, ataupun 30 uh, pelawanan lepas tu mereka berhiat. Ya. Jadi FIFA ada se AFC pun nampak dia bagi kita punya liga grade E saya kata D atau E. Kerana baru-baru -baru ni nampak pasukan Indonesia dan Thailand bermain dengan sungguh baik daripada segi daripada segi ke mental daripada segi kecergasan daripada segi intensi permainan quality quality jadi kita kena buat perubahan dalam jadual liga kita melebihkan permainan membagi peluang pemain bermain lebih untuk mendapat satu pasukan kebangsaan yang baik ya yeah. bagi mat eh, setuju saya. setuju Okey bagi saya bagi saya saya saya, <coughs> saya rasa senang jelah <coughs> Uh, pertama saya ada kongsi dengan Azman lah pendapat saya membina ni FAM sepatutnya adakah mereka wajar memulakan Liga Profesional atau tidak sejak mereka memulakan Liga Profesional sampai hari ini uh, prestasi pasukan kita merosot jadi bagi saya bagi saya pendapat misi dan visi tak dalam jalan yang betul bagi saya lah, jadi patut mereka membuat seperti JDT memenyu, uh, suruh menjadikan semua pasukan infrastruktur dulu, stadium dulu baru masuk AFC ini pula stadium dah banjir dekat Selangor Slow sikit, slow sikit. Dah ha? banjir dekat Selangor. Lepas tu dua pasukan PJ City dan Selangor hmm. berkongsi dengan dengan PJ Stadium MPPJ. Malulah. Ha? dengan aksi dengan dengan 12000 Selangor bermain dengan Azman dulu 80000 tahun 95. Sekarang 12 ribu, 13 ribu dengan dua tahun yang kebelakangan dengan COVID ni. Ha? Jadi saya rasa semua pasukan kena ada Kemudahan bukan setakat macam JDT. At least ada lima padang training, stadium yang kemampuan 35000. Jangan harapkan uh, duit dana kerajaan negeri. Ya. Fah, saya saya rasa saya saya betul saya cakap. Ha? Kita bukan macam Azman cakap tadi, tim yang ada kemampuan ikut kemampuan. Jangan pandai-pandai nak lagak lepas tu isu gaji. Ya. Itu saja pendapat saya. Wei, <tuh> oh, lain macam kau oh, ya. kali ni oh. Ah ha, ni bekas pemain Luahan pemain kan. Eh? Sampai dia cakap apa, banjir kan. Ha, banjir slow sikit, saya pun kena banjir ni. <laughs> okay, saya juga ingin berterima kasih kepada Azman kerana menjemput untuk wawancara pada petang ni. Dan juga saya rasa gembira lah sebagai pe bekas pemain. Azman telah ada dia punya ambassador baju-baju baru, baju-baju dan, juga juga jenama-jenama baru. itu menolong dia dalam segi kehidupan dia. Saya rasa bangga kerana saya telah tengok dengan mata saya sendiri. Baju-baju yang cantik yang saya pakai pun tu Azman bagi saya Cantik, cantik, merah kuning ada lambang kejayaan Bagi saya Dan juga semua barang yang dia bagi saya rasa inilah Contoh-contoh macam mana pemain-pemain Bekas pemain dihargai oleh seseorang Yang telah berjasa untuk negeri dan negara Terima kasih Azman Okey, sama Jayan Thank you, thank you Kepada peminat-peminat semua uh, Abang ucapkan terima kasih eh melayari abang punya YouTube channel dia Azman Adnan dan kepada peminat bolehlah subscribe channel dia Azman Adnan eh dan boleh dapatkan barang-barang di www.monyok.com. Okey, sampai kita berjumpa lagi. Bye bye.